Tuah anak istimewa Micheline Rowland yang menghidap penyakit hypertrichosis apabila Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Maimunah Iskandariah bersetuju mengambil kanak-kanak perempuan itu menjadi anak angkat baru-baru ini. Pertemuan kali pertama Al-Sultan Abdullah bersama Micheline semasa persinggahan konvoi kembara kenali Borneo di Kampung Penan Muslim Batu 10 Bintulu pada September lalu menjadi permulaan kepada hubungan antara keluarga Rowland dengan pasangan diraja itu. Pada Rabu, ibu kepada Micheline, Teresa Gunting memaklumkan menerusi satu posting di media sosial telah menerima surat daripada Istana Negara menyatakan kesudian Tunku Azizah untuk mengambil Micheline sebagai anak angkat. Perkara itu telah mendapat perhatian Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah dan telah melawat keluarga itu pada Khamis, Sulan Watikah yang telah dihantar oleh keluarga diraja itu. Semasa ditemui pemberita, Datuk Seri Fatimah berkata Micheline memerlukan sokongan daripada komuniti serta masyarakat di kawasan tempat tinggalnya. Katanya mereka di sekeliling Micheline perlu membiasakan diri dengan kehadiran anak istimewa itu. Juga perlu saya maklumkan kepada Encik Rowland iaitu kita perlu lihat juga jangka panjang ya, persiapan kita untuk pendidikan Michelle ni dan yang persediaan yang perlu dibuat. Satu untuk membiasakan orang di sekeliling, bukan saja orang di tempat kediaman ini, orang di, nanti apabila anak apabila Michelle masuk sekolah ya, jadi community sekolah itu macam mana nak membiasakan mereka dengan kehadiran Michelle ni. Tambah beliau lagi, perkara itu perlu diambil serius agar Micheline dapat menjalani persekolahan seperti anak-anak yang lain. Dalam surat bertarikh 10 Oktober itu, Tunku Azizah turut menyatakan hasrat memberikan perbelanjaan untuk persekolahan Micheline selain rawatan penyakit hypertrichosis kanak-kanak istimewa itu.